Hai, masih bersama saya Mr. Z bicara. Tentu saja bicara tentang kebenaran berdasarkan fakta, data, dan realita. Negeri jiran Malaysia telah memberlakukan repatriasi terhadap tenaga kerja asing, termasuk tenaga kerja Indonesia. Kerajaan Malaysia akan memulangkan tenaga kerja asing yang unprocedural, yang tidak memiliki izin untuk kerja di Malaysia. Sebelumnya, mari kita simak terlebih dahulu informasi berikut ini. Jabatan Imigresen Malaysia JIM mengesahkan kejadian kebanjiran warga asing di Terminal 1 dan 2 lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA baru-baru ini berbunca daripada tindakan majikan yang membawa masuk pekerja mereka pada saat-saat akhir. Ia berikutan kerajaan menetapkan 31 Mei ini sebagai tarikh akhir kepada majikan untuk membawa masuk pekerja mereka. Okey, Port Malaysia sekarang Terdahulu, tular video berdurasi 1 minit 12 saat dipercayai dirakam seorang lelaki warga tempatan ketika berada di KLIA. Video memaparkan ratusan lelaki dipercayai warga asing membanjiri terminal lapangan terbang berkenaan. Kumpulan warga asing ini dilihat sedang duduk, malah ada yang berbaring di terminal berkenaan. Malah ada antara mereka dilihat memakai pakaian dan topi berwarna sama. Kebanjiran kumpulan warga asing di lapangan terbang ini turut mencetuskan pelbagai spekulasi dalam kalangan netizen. Sementara itu, Ketua Pengarah Imigresen Datuk Ruslin Jusoh dalam satu kenyataan hari ini memaklumkan ketibaan warga asing di KLIA mula meningkat sehingga 2,500 orang sehari pada 22 Mei lalu. Malah pada 27 Mei lalu telah meningkat sehingga mencecah 4,000 ke 4,500 orang sehari. Namun kebijakan repatriasi ini disikapi oleh mereka-mereka tenaga kerja asing, termasuk tenaga kerja dari Indonesia, untuk bukannya melapor diri atau pulang dengan baik-baik, namun justru bersembunyi. Dan akhirnya pihak berwenang di Malaysia melakukan tindakan-tindakan seperti ini. Pemeriksaan kita tadi 95 adalah warga Myanmar. Daripada 95 tadi kita dapati terdapat juga seramai 14 kanak-kanak lelaki dan 18 kanak-kanak perempuan bersama ibu mereka masing-masing, dan juga 3 orang warga Indonesia, dan yang terbaru juga kita juga memeriksa seramai 21 warga negara India yang baru saja sampai daripada bekerja. Mereka tu setelah diperiksa mereka mempunyai permit kerja dengan pihak DIUK. So bagaimanapun kesemua mereka ni kita akan buat dokumentasi dulu. Yang pertama buat dokumentasi, yang kedua sebahagian mereka tu menunjukkan mereka memiliki kad UNHCR. So kita perlu buat pengesahan dengan UNHCR juga besok, dan juga dokumentasi ke semua mereka yang kita periksa hari ini. Daripada situ kita akan buat penentuan berapa ramai di kalangan mereka akan kita tahan. So malam ni kita akan buat dokumentasi dengan semua rekod kita ambil semua ni dengan kerjasama pihak DBKL juga. Seterusnya kalau kita tengok juga kesalahan yang wujud di sini adalah dua sajalah kita dapati. Antaranya adalah yang pertama adalah kesalahan tidak memiliki dokumen. Ada sebahagian tak ada pasport ataupun pas kerja. Yang keduanya adalah overstay lah. Mereka patutnya ada sebahagian mereka tadi kita tengok pasport tahun 2023, tapi sekarang dah 2004, mana mereka masih bawa pasport yang sudah tamat tempoh. So dua kesalahan tu yang kita lihat berlaku pada malam ni. What is going to happen to them, ya? Apa yang akan berlaku To them? What's going to happen? So kita akan buat dokumentasi. Pihak imigresen akan record all the data, record sebahagian daripada mereka. Banyak tenaga kerja Indonesia, pekerja migran Indonesia yang non-prosedural di sektor-sektor pertanian ya dan perkebunan di Malaysia. Namun mereka rupanya tidak mengindahkan apa yang
diambil kebijakan oleh pemerintah di Raja Malaysia dan mereka bersembunyi di mana saja, namun akhirnya ditemukan dan diberlakukan sebagai tangkapan. Mari kita lihat. Kenapa? Keluar. Kerja ada, pekerja. Tu lari ya? Tu lari. Ada lagi kan? Mana mau lari? Suasana tenang menjadi kecoh apabila rata-rata pekerja warga asing lari bertempiaran bagi meloloskan diri sejurus menyedari kehadiran pihak berkuasa. Ketika pemeriksaan dijalankan, terdapat segelintir pekerja warga asing yang sanggup bersembunyi di dalam longkang yang berair semata-mata ingin menyelamatkan diri daripada ditahan pihak berkuasa dan apabila disoal, pelbagai alasan diberikan. Kenapa? Keluar. Lalu, bagaimana tanggapan pemerintah Indonesia ketika ada warga negaranya yang diamankan di Malaysia dengan kebijakan repatriasi, rekalibrasi? Saya belum mendengarkan apa statement dari pemerintah Indonesia, namun rasa-rasanya sakit ya ketika warga negara Indonesia atau pekerja migran Indonesia meskipun mereka non prosedural tetapi mereka tetap warga negara Indonesia yang mencari kerja, yang mencari perbaikan nasib ekonomi di negeri orang. Mari kita melihat secara keseluruhan apa sebenarnya yang terjadi terhadap mereka-mereka pekerja migran Indonesia yang ada di Malaysia ketika menghadapi persoalan repatriasi, rekalibrasi oleh pemerintah kerajaan Malaysia.
Nah, ini fakta. Ini fakta. Banyak tenaga kerja Indonesia, kurang lebih ada 4 juta warga negara Indonesia yang tinggal di Malaysia secara ilegal. Bekerja di sana, mencari nafkah di sana. Karena dia merasa di negeri sendiri tidak mampu dia untuk mendapatkan penghasilan. Ini menjadi perhatian kita semua. Menjadi tanggung jawab pemerintah Indonesia. Demikian.